23 Februari 2013, ulang tahun Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam yang ke-29. Marilah kita rakyat dan penduduk bersama meraikan hari yang penuh bersejarah, memperingati kemerdekaan negara kita yang tercinta. Huraian tema Hari Kebangsaan kali ke-29, Negaraku Brunei Darussalam. Definisi negara dalam tema Hari Kebangsaan tahun ini membawa maksud masyarakat atau kelompok sosial yang menduduki wilayah tertentu yang mempunyai sistem pemerintahan politik dan kedaulatannya sendiri untuk menentukan arah tujuan kebangsaannya. Tema ini menekankan rasa kepunyaan rakyat terhadap negara di samping memperlihatkan suatu pengakuan bahawa negara Brunei Darussalam adalah negara kita. Rasa kepunyaan terhadap negara ini merangkumi seluruh yang berhubung dengan negara termasuk pemimpin, kerajaan, perlembagaan, undang-undang, warisan budaya, hazanah dan falsafah negara. Sebagai rakyat negara ini adalah menjadi tanggungjawab kita untuk menunjukkan taat setia kepada raja di samping mengamalkan ajaran Islam sebagai cara hidup, memelihara warisan budaya bangsa serta mempertahankan kedaulatan negara ini. Selain itu, rakyat dan penduduk juga perlu menghormati perlembagaan, mematuhi undang-undang, memelihara kestabilan politik, meningkatkan kemajuan ekonomi dan taraf sosial penduduk, menjaga maruah dan imej, mengamalkan dan menghayati falsafah negara, menjaga keamanan dan kesejahteraan, serta mengekalkan kesepaduan dan keharmonian agar negara ini akan sentiasa aman, sejahtera dan makmur serta kekal sebagai sebuah negara Melayu Islam Beraja. Bersempena ulang tahun sambutan Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam kali ke-29, seluruh rakyat dan penduduk negara Brunei Darussalam disuruh supaya sama-sama mengibarkan bendera di rumah-rumah kediaman masing-masing dan bangunan-bangunan pejabat serta perniagaan di seluruh negara bermula hari Ahad 29 Rabiul Awal 1434 Hijriah bersamaan 10 Februari 2013 Masihi sehingga 15 Rabiul Akhir 1434 Hijriah bersamaan 26 Februari 2013 Masihi. Bagi pengiran-pengiran, hendaklah mengibarkan bendera pribadi mereka. Bagi orang yang dikurniakan gelaran, mengibarkan bendera masing-masing. Dan bendera negara Brunei Darussalam bagi orang ramai. Kibaran bendera, lambang semangat patriotisme dan nasionalisme, simbol kemegahan dan kebanggaan bangsa dan negara. Sama-samalah memeriahkan sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan Negara kita dengan tema Negaraku Brunei Darussalam.